Polis buka 61 kertas siasatan berhubung kes menyentuh isu 3R iaitu kaum, agama dan institusi diraja. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein berkata, kes antaranya melibatkan ahli politik, bekas ahli politik dan badan bukan kerajaan NGO. Kita mempunyai lebih kurang 21 pegawai task force yang akan menyiasat kes-kes 3R. Daripada 27 Mac, kita telah pun membuka kertas siasatan berjumlah lebih kurang 61 kes, termasuklah kes yang terbaru. Termasuklah kes yang amat berhormat, Menteri Besar Kedah. Tambah beliau, antara kes disiasat melibatkan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang, Pengerusi DAP Lim Guan Eng dan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kes disiasat mengikut Seksyen Kanun Keseksaan Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998.